Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, terima kasih pada Datuk Pengerusi. Terima kasih kepada Menteri. Saya nak bicarakan berkenaan dengan B42010400, yang ini perancangan tenaga manusia dan latihan. Saya ingin merujuk kepada kenyataan Presiden Persatuan Perubatan Malaysia Melaka yang menyebut, dia kata ada 1,000 doktor pelatih tidak meneruskan kerjaya sebagai pegawai perubatan sebab kerana masalah penguasaan bahasa Inggeris. Soalan saya, adakah benar dawaan ini? Tidak logik pada saya kerana kebanyakan pembelajaran yang diajar jadi rujukan kepada doktor-doktor ini ialah dalam bahasa Inggeris. Kemudian yang keduanya ialah berkenaan dengan waktu doktor pelatih. Berapakah waktu kerja doktor pelatih yang mengikuti housemanship? Karena dulu ada satu, pada pernah satu ketika dahulu diberikan satu apa peraturan, iaitu waktu doktor pelatih ni bertugas ialah dulunya 90 jam kepada 50 jam. Adakah benda ini dipraktikkan? Dan saya juga nak bertanya, berapa ramai doktor pelatih yang mengikuti housemanship tetapi kemudiannya meninggalkan profession kedoktoran ini? Kemudian B42 031900, radioterapi dan onkologi. Soalan saya ialah nak bertanya berkenaan dengan berapa satu kelengkapan untuk radioterapi ini. Kalau boleh, biarlah ada setiap negeri itu adanya kelengkapan radioterapi untuk merawat penyakit barah pada hari ini. Kalau misal katakan di negeri Perak, mereka terpaksa pergi ke Pulau Pinang ataupun ke Kuala Lumpur. Itu pun saya pelik juga kerana ada seorang pengundi di kawasan saya yang membuat radioterapi sebanyak 35 kali. Sepatutnya dia buat di hospital Pulau Pinang. Cuma dia hanya transit duduk di hospital Pulau Pinang. Sebaliknya dia kena berulang alik ke hospital swasta, Mount Mariam. Ini satu perkara yang pelik. Saya nak minta penjelasan, adakah di Pulau Pinang sendiri tidak ada sehingga akan terpaksa ditransfer ke hospital swasta. Akhir sekali ialah kita nak minta supaya kementerian mengeluarkan juga satu perkeliling supaya membolehkan kami sebagai ahli parlimen ataupun ADUN untuk melawat yang pesakit-pesakit, terutamanya orang yang berada di dalam kawasan kami, pada bukan pada waktu-waktu biasa, kerana ini memberikan peluang, kerana kita tidak boleh mengikut jadual yang ada kepada orang ramai, mandangkan kita mempunyai jadual-jadual yang lain. Terima kasih kepada Datuk Pengerusi dan terima kasih Menteri.